ada keluar bahasa sarapan pun belum lagi lah. Saya belum buat kerja rumah lagi. Kan saya dah cakap pada awak, pastikan dulu sebelum awak tidur. Awak ni memang lalai lah. Awak ni bising lah. Awak tu cakap je pandai, tapi apa pun tak buat untuk tolong saya siapkan kerja. Itu semua tanggungjawab awak lah. Ini susah, awak tahu. Tiap hari pergi sekolah buat kerja rumah, kena teman kawan tolong buat kerja rumah dia. Saya dah susah payah macam ni pun, tapi saya dapat cuma 500 yen. Awak mana dah faham tentang susah payah hidup saya sebagai seorang pelajar ni. Awak tu memang rasa seronok hanya berehat kat rumah, tak payah buat apa-apa. Saya pun sibuk juga, awak tahu tak? Kalau macam tu baik saya jadi awak. Nampaknya awak nak jadi saya ke? Tukaran yang mengejutkan. Kita berdua boleh bertukar tempat dengan benda ni. Bertukar tempat? Maksudnya saya jadi awak dan awak jadi saya ke? Macam rasa tak seronok je. Awak ni nak atau tak nak? Saya nak, saya nak. Baiklah, bersedia ya. Baiklah, pertukaran dah pun selesai. Sekarang awak dah jadi saya dan saya pula dah jadi awak. Apa? Tapi saya rasa macam sama je lah. Tak apa, nanti awak tengok aje lah. Nobita, apa? Mama panggil Nobita lah, bukan Doraemon. Saya Doraemon? Iyalah, siapa lagi? Kan? Ya, betul lah. Nobita, kenapa terjegat lagi dekat sini? Tak pergi sekolah ke? Saya dah terlambat! Ya, saya nak tidur tengah hari puas-puas. Tenaga badan pun dah jadi tenaga badan Nobita. Lambatnya. Nobita! Tukaran yang mengejutkan. Kelas dah lama mula. Kamu baru sampai? Saya takkan ulang lagi. Tiap-tiap hari lambat datang ke sekolah. Betulkah kamu takkan ulangi lagi? Betul, cikgu. Sekarang saya bukan Nobita yang dulu lagi. Oh, bagus sangat. Kalau macam tu, keluarkan kerja rumah kamu sekarang ni. Saya tak buatlah. Nobita! kucing tu nak apa? Doraemon dia tak dekat rumah lah. Kan saya ni Doraemon. Saya boleh paham bahasa kucing lah. Ada yang bergaduh? Kamu berdua janganlah nak bergaduh kat sini. Sudah, berhenti. Baiklah, sekarang Sunio jawab. Saya tak tahulah. Giant pula? Saya pun tak tahu juga. Baiklah, Nobita. Jawapannya 4-1/3. Kamu ni lah. Oh, jawapan kamu betul lah, Nobita. Kali ni saya nak tidur tengah hari. Doraemon? Maaflah susahkan kamu lagi. Boleh tolong mama sikit? Baik. Terima kasih, ya. Baiklah, tolong basuh baju, basuh bilik mandi dan bersihkan lantai. Lepas tu tengok bumbung yang bocor. Lepas tu tolong pergi ke rumah sebelah, ya. Ambil kabaran yang tertinggal. Itu bukan lepas sikit, lah. Dah habis pun. Penat betul saya. Saya dah balik. Saya pergi dulu. Tunggu. Awak Nobita, pastikan awak siapkan kerja rumah dulu sebelum pergi klub bermain, ya? Saya tak naklah. Sebelum ni pun Nobita mana ada buat semua tu. Itu memang betul pun. Bye-bye. Nobita nanti. Jangan lupa selenggara alat-alat awak, ya? Doraemon? Apa ni? Kalau nak kena betul satu-satu sampai malam lah jawabnya. Tunggu. Saya dah balik. Nobita. Sampai bila kamu asyik nak main ni?
Lagi satu. Dalam beg kamu ni ada benda ni. Apa benda ni? Itu sebenarnya adalah... Macam mana? Tentu susah dari Nobita, kan? Awak pula tentu penat bila ambil alih tempat saya, kan? Saya taklah rasa penat sangat. Saya pun sama. Senang aja. Ha, pasal perlawanan bola lisut nantilah. Tak boleh. Saya takkan bagi awak main nanti. Awak tahu tak? Kenapa ni? Saya pun pandai main bola lisut jugalah. Jangan nak mengarutlah. Awak tahu asyik pukul tak kena je. Kalau awak main pun tentu awak boleh bola merata-rata. Belum cuba, belum tahu. Mana tahu saya boleh buat pukulan home run pula nanti. Nobita tu... Home run? Huh? Kamu ni boleh buat home run ke? Itu mustahil. Baik, saya pasti boleh buat home run nanti. Nobita? Menarik juga tu. Kalau awak cakap macam tu, saya boleh bagi awak main. Tapi kalau gagal nanti... Siaplah, kena kerjakan awak. Itu ayat saya lah. Awak ni Nobita, awak tak takut mereka ke? Buat janji macam tu. Awak janganlah risau, saya pasti boleh buat home run nanti. Kena berlatih. Mustahil lah, mana boleh buat home run? Sebab itulah saya kena kuat berlatih. Kalau awak berlatih pun tak boleh buat home run lah. Saya ni pasti boleh. Itu mustahil. Sebab awak tu Nobita bukannya Doraemon. Pusingan ke-8, mata adalah sama. Dua keluar dengan semua bes penuh. Dan pembukul seterusnya adalah... Mandroi Kiyoshi! Cepat, Kiyoshi! Awak kena bantu pasukan saya untuk menang kali ini, tau! Ah, tengok tu, tali kasut dia tercabut lah. Aduh, kaki saya sakit. Saya tak boleh main. Baiklah, giliran saya. Habislah. Itu sajalah peluang yang kita ada. Apa nak buat macam mana? Kita dah tak ada pilihan lagi. Tukar pemukul. Nobita masuk. Saya dah berlatih dengan sepenuh hati untuk hari yang ditunggu-tunggu ni. Saya akan tunjukkan kehebatan saya. Awak ingat awak tu boleh buat home run ke? Baliklah sekarang! Saya akan baling! Cepat lari! Cepat! Awak hebatlah. Tapi saya rasa penatlah. Baik, saya kena buat kerja rumah pula. Kalau tak, nanti cikgu akan marah saya. Itu, biarlah saya buat untuk awak. Hah? Sebab saya tengok, kerja awak pun bukannya senang. Bila saya cuba, baru saya tahu. Sebenarnya, kehidupan ini bukannya mudah. Ya, memang betul tu. Memang susah bila saya cuba hidup sebagai seorang budak sekolah. Kalau dah sama-sama susah, lebih baik jadi saya semula. Yelah kan? Mari kita tukar balik. Saya jadi saya dan awak jadi awak semula. Baik. Nobita! Shizuka! Penat saya cari awak, Nobita. Kenapa pula ni, Shizuka? Nobita! Apa, Shizuka? Kalau sudi, cubalah awak rasa. Biskut ni saya buat sendiri tau. Saya cakap terima kasih, tapi saya tak dapat buat pukulan home run tu. Tak apalah, tapi saya suka cara awak. Awak mungkin harap
menghadapi banyak kesukaran, tapi Sarah awak ceria semula. Baiklah, jumpa esok ya. Oh, sedaplah. Bagilah sikit pada saya. Si Suka, cumanya jangan-jangan nanti mereka berdua tu pula. Wah!